video kali ni cikgu akan ajar macam mana nak tukar daripada asas 10 ke asas 5, ke asas 2 dan ke asas 8. Okey, jadi cikgu bagi contoh di sini 29. 29 ni siapa tahu asas berapa? Cik, macam mana boleh bagi tahu cikgu? Okey. 29 ni kalau tak ada asas, firstly kita nak detect dia tak ada asas, maksudnya asas 10 ataupun 9 ni, nombor 9 ni sah-sahlah dia asas 10 sebab cikgu cakap kalau asas 8 dia takkan lebih daripada 8 ataupun takkan nombor takkan ada nombor 8. Dia ni asas 10. Cara nak tukar ke asas cikgu nak tukar ke asas 2. Okey. Cara nak tukar ke asas 2 awak buat macam ni. Okey. Dia macam bahagilah. Okey. So 29 boleh tak bahagi 2? Tak boleh. Jadi dia kena 28 baru bahagi 2 kan. Jadi berapa baki dia ni? Kita kena keluarkan 1. Betul tak? Jadi 28 bahagi 2 14. Bahagi lagi 2. 14 boleh bahagi 2? Boleh. Sama dengan 7. Kita tak ada keluarkan apa-apa. Faham ya? 7 boleh tak bahagi 2? Tak boleh. Hanya 6 sahaja boleh bahagi 2. So, maksudnya kita kena keluarkan 1. Tendang 1. 6 bahagi 2? 3. 3 boleh tak bahagi 2? Tak boleh. Kita kena keluarkan sampai jadi 2. Jadi kita tendang 1, 2 bahagi 2 jadi 1. So asas 2 untuk nombor 29 kita kena ambil dari bawah. Dari bawah naik ke atas. 1, 1, 1, 0, 1. Asas 2. Inilah asas 2. Kalau nak tukar ke asas 5 pun macam ni. Nak tukar ke asas 8 pun macam ni. Dia semua sama. Okey. Cikgu tukar ke asas 5. So ini jawapan dia untuk asas 2. Cikgu tukar ke asas 5 pula. Okay. Berapa kita boleh bahagi 5? Hafalah sifir 25 kan? 25 baru boleh bahagi 5. Berapa kita kena keluarkan? Jadi 25. So 4 kita kena keluarkan. Jadi 25 bahagi 5? 5. 5 bahagi 5? Boleh. So tak payah keluarkan apa-apa. Dia jadi 0. Sini 1. So jawapannya dari sini ya, dari hujung 104. Okey. Setakat ni boleh ya. So cara nak tukar 29 ni ke asas 8. Sifir berapa? 8, 16, 24. 24 baru boleh bahagi 8 iaitu 3. Jawapannya 3. Tapi berapa kita kena keluarkan? 5. Berapa? Ha, 5. So settle lah. Habis dah. 35 lah jawapannya. Eh, asas 8, sorry. Allah tak nak. Okay, itu je. Senang ni untuk video kali ni. Cikgu terpaksa stop untuk video ni sebab kejap lagi nak azan asar. Okay, kejap lagi kita sambung.